Perantau musafir perjuangan, tabahkanlah hatimu berjuang di rantau orang sedih pilu, hanya engkau yang tahu. Ingatan anak dan istri, janganlah mengiris hatimu. Kerinduan desa dan permai, janganlah melemahkan semangat juangmu. Di waktu ujian badai terus melanda, engkau tetap gigih berjuang membenarkan sabda junjungan, terus memburu menuntut janji. Pastilah Islam gemilang lagi, tapi pejuang kembara perjuang. Selepas 3 hari, kami mengadakan program motivasi di Sekolah An-Nuriyah Sungai Udang Melaka. Kami mula bertolak ke Kuala Lumpur pada jam 8.30 pagi. Lokasi pertama yang akan kami lawati ialah Masjid Putrajaya. Dan istri, janganlah mengiris hatimu. Dan permai, janganlah melemahkan semangat juangmu. Di waktu ujian badai terus melanda, engkau tetap gigih berjuang membenarkan sabda junjungan, terus memburu menuntut janji. Pastilah Islam gemilang lagi, tapi pejuang kembara perjuangan. Ujian bukan batu penghalang, kerana itulah syarat dalam pada jam 11 pagi, kami sampai ke tempat lawatan rasmi yang pertama di Jabatan Kehakiman Syarhi Malaysia, JKSM. Kami diberi penerangan oleh salah seorang pegawai JKSM sebelum kami dibawa melawat ke perpustakaan JKSM. Proses nak kita bangunkan sistem. Kalau yang puas mula tengok kat sana, ada sistem tu kesannya sistem maknanya maklumat opek lah yang biasa. Tapi semua yang sistem ni kami nak masukkan dalam syariah punya nama web lah. Maknanya pengguna yang gunakan nama web di syariah ni dia boleh akses tajuk-tajuk yang ada dan di mana buku tu ada.
kepada asasnya, kalau kami beri satu tajuk buku tu, maknanya semua negeri-negeri akan dapat tajuk sama. Jadi orang yang nak eksen buku ni, dia akan tengok, tak kena buku tajuk asli dari kami. Foto lah, dia akan bagi location. Mana yang dekat dengan dia, dia boleh pergi rujuk pada dia juga. Tapi tak boleh pula pinjam. Sebab tu kita dah ramal dia sebab saya pun kurang arif lah ke barang ni. Tapi yang difahamkan dua kisah ini untuk mengarah kami, kata kita ada satu set buku. Jadi kalau hilang satu buku tu, yang lain-lain kena buang lah kalau tak guna. Sebab dia ada proses bukan hilang untuk. Kalau satu tu dah hilang, kira dah lawatan rasmi kami yang kedua adalah Bank Negara Malaysia. Kami tiba di sana pada jam 2.30 petang. Kita akan mengadakan lawatan ke
kegiatan di beberapa lokasi. Kami menginap di Kolej Kediaman 9, Tun Said Zahiruddin, Universiti Malaya. Kami tiba di tempat penginapan pada jam 6.30 petang. Di sebelah malam pula, kami dibawa melawat ke Bandaraya Kuala Lumpur, iaitu di Menara Berkembar KLCC. Kau mengulurkan tanganmu, membawaku ke daerah yang baru. Dan hidupku kini ceria. Dan akhirnya kita dipisahkan. Mungkinkah menguji kesetiaan, kejujuran dan kemanisan iman. Tuhan beri kehendakku ke Tibanya kami di IKIM pada jam 8.30 pagi, kami dijemput untuk mendengar seminar yang dirasmikan oleh Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin.
Selepas menjamu selera, kami dibawa melawat ke tempat siaran Radio Al-Kim dan diberi taklimat oleh DJ Irwan. Walau tersembunyi, kasihmu kau buktikan sebagai isteri, namun cintamu untuk Ilahi. Sinar imanmu tak kelam.
Kami berhenti sembahyang Zuhur dan Asar di Masjid Wilayah Kuala Lumpur. Masjid ini merupakan masjid terbesar di Asia. Ia terdiri daripada 300 lebih pegawai keselamatan. Lokasi terakhir lawatan kami di Kuala Lumpur ialah Bursa Saham Kuala Lumpur BSKL. Kami sampai di sana pada jam 3 petang. Kami diberi taklimat oleh salah seorang pegawai BSKL. Selepas itu, kami dibawa melawat ke beberapa tempat di BSKL. Organisasi cuma sekumpulan, because kita panggil kesatuan. Jadi sekumpulan orang, dia come together, dia sit down, dia discuss issues relating to shares dan sebagainya. Kemudian tahun 1960 barulah sebuah organisasi formal, pusat saham yang dikenali sebagai pusat saham rakyat telah ditubuhkan. Kemudian tahun 1995, the first thing yang orang nak beli saham kena perlu buat, dia mengawasi syarikat broker saham. Untuk memastikan syarikat broker saham tidak menjalankan urus niaga yang di luar, sentiasa mematuhi, mengikut, dia menjalankan urus niaga mengikut peraturan-peraturan BSL. So tak ada sebarang manhandling of shares dan sebagainya. Dia tak guna account pelanggan untuk buat urus niaga bagi pihak mereka secara legal dan sebagainya. So pengawasan prasaran akan memastikan syarikat broker saham mematuhi setiap peraturan di bawah di bawah pengawasan prasaran. Kemudian teknologi maklumat, sebab dagangan saham di BSKL dijalankan secara automatik sepenuhnya, fully automated. Everything goes into the system. Keying in of orders, masuk order pakai komputer, matching of orders pakai komputer, clearing and settlement pakai komputer. Okay, so IT is a very integral part, it is a very important part. So teknologi maklumat memainkan peranan yang penting di BSKL. Sebab sistem yang digunakan oleh syarikat-syarikat broker saham untuk menjalankan urus niaga adalah direct link dengan BSKL. Tidak ada kita punya mainframe kat sini. So any trading datang kat sini. Di key order, matching dan sebagainya, semua datang ke komputer kita di sini. Tak lagi bila you pergi info gallery, insyaAllah kalau you boleh tengok, you boleh tengoklah kita punya screen komputer dan jangka masa tawaran Google. So on and off bila you buka papers tu, you akan nampak one very thick ni, supplement. People might think it's junk lah, but it is actually what you call a requirement for the companies to advertise the prospectus, in the paper, so that masyarakat awam akan tahu, okay, syarikat ABC menawarkan berapa juta unit saham pada harga berapa ringgit. So open for subscription as well. Saya boleh check apa nama saya yang ada.
No, I don't think so. Tapi ni you beli masa tahun bila ni? Masa mula-mula dikeluarkan, terdekat di dalam. Now, because there was one process, but everything now, memang kita dah tak ada sisa sama kan ni? Ya, tak ada dah lama lah. If you still... Program Kembara Bakti Ilmiah Syariah 2003 atau ringkasannya Kembar 03 mengharapkan agar program yang dianjurkan mendapat manfaat daripada semua pihak. Pihak kami juga mengucapkan jutaan terima kasih dan sekalung penghargaan kepada semua pihak yang terlibat secara langsung ataupun tidak langsung, terutamanya kepada pihak pengurusan kolej kerana memberi kebenaran kepada pihak kami untuk mengadakan program Kembar 03. Segala jasa dan kerjasama serta keprihatinan yang diberikan oleh pihak pengurusan kolej dan semua pihak yang terlibat akan kami hargai dan kami ingati selalu. Sekian, terima kasih.
gemilang, jalan yang murni lagi suci, tanpa kesungguhan takkan nyata. Ayo semua insan berbudi, berganding bahu susuri bersama. Nak dan denai merintangi untuk melengkapi wadah. Asasnya satu.